Mungkin ramai yang dah lupa berkaitan dengan padu ataupun pangkalan data utama yang telah diperkenalkan pada tahun lepas telah pun dibuka pada bulan Januari 2024 kemudian ditutup pada 31 Mac 2024. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi di channel Herwan AB. Okay guys, kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini jangan lupa tekan pada butang subscribe tekan juga pada butang loceng thank you guys gamein pasti ramai yang tertanya-tanya apa status terkini apa jadi kepada padu ataupun pangkalan data utama yang telah pun dibuka pada bulan Januari 2024 kemudian ditutup pada 31 hari bulan Mac 2024 tahun lepas di awal tahun agak kecoh berkaitan dengan perkara ini di mana ramai orang dinasihatkan diingatkan untuk memastikan mereka mengisi padu ataupun pangkalan data utama ini bagi memastikan penyasaran subsidi dapat dilaksanakan dengan sewajarnya bantuan kerajaan dapat disalurkan dengan sewajarnya dan pelbagai lagi informasi yang telah pun dikeluarkan pada awal tahun lepas yang terkait dengan padu ini yang mana setelah itu ada juga diperkatakan bakal ada bantuan tunai diberikan kepada mereka yang berkelayakan berdasarkan semakan yang dilakukan dalam sistem padu ataupun pangkalan data utama ini. Okey, Amy nak bawa anda untuk mengimbas sedikit berkaitan dengan padu ataupun pangkalan data utama ini sebelum kita melihat dengan terperinci apa status terkini, apa yang sedang terjadi dengan padu ataupun pangkalan data utama ini. Kalau diikutkan dari informasi yang telah pun dikeluarkan pada tahun lepas, padu ataupun pangkalan data utama ini diperkenalkan yang mana padu ini mengandungi Profil individu dan isi rumah meliputi warga negara dan pemastautin tetap berumur 18 tahun ke atas di Malaysia. Maklumat profil ini akan dikemaskini secara berkala melalui pengintegrasian data pentadbiran daripada pelbagai sumber. Melalui ekosistem ini rakyat boleh membuat semakan dan pengemaskinian maklumat secara terus dalam sistem padu. Jadi kalau diikutkan daripada pengenalan yang telah pun dikeluarkan itu nampak macam menggah yang mana dari semasa ke semasa rakyat boleh mengemas kini data mereka dalam sistem padu itu, tapi harus diingatkan setelah ditutup pada 31 Mac 2024 tidak ada apa-apa status terkini sehinggalah ke saat ini sama ada kemaskini boleh dilakukan ataupun tidak kerana harus diingatkan data dah berubah daripada data terakhir yang dikemas kini pada 31 hari bulan Mac 2024 tersebut. Jadi adakah sekarang ini antara tempoh masa tersebut sehinggalah ke sekarang ini kalau ada berlaku apa-apa perubahan data terhadap seseorang individu yang berumur 18 tahun dan ke atas ini sistem akan automatik update berdasarkan informasi yang mereka terima daripada sumber-sumber daripada agensi kerajaan dan sebagainya dan persoalannya bagaimana untuk menentusahkan sama ada data yang dikumpul itu tepat ataupun tidak kerana harus diingatkan mereka yang telah pun mengisi padu ataupun pangkalan data utama ini sekarang ini tak boleh nak akses untuk menyemak kembali data tersebut sama ada data itu up to date ataupun tidak apa yang terjadi kepada data itu dan sebagainya dan kalau diikutkan daripada informasi yang telah pun dikeluarkan pada tahun lepas bagaimana padu membantu anda jawapan yang diberi adalah padu berperanan untuk memastikan anda menerima manfaat berbentuk bantuan atau perlindungan sekiranya layak daripada pelbagai inisiatif kerajaan berfokuskan rakyat. Jadi kalau diikutkan padu ataupun pangkalan data utama itu bakal diguna pakai oleh agensi-agensi kerajaan sebagai contoh pemberi bantuan jabatan kebajikan masyarakat, lembaga zakat. Jadi apa lagi? Kita ada lembaga hasil dalam negeri dan sebagainya. Jadi kalau diikutkan platform itu akan menjadi satu tempat ataupun one stop center untuk kesemua agensi jabatan-jabatan ini mengakses untuk menentukan kelayakan seseorang itu untuk menerima bantuan sebagai contoh jabatan kebajikan masyarakat mereka perlu mengakses ke dalam padu ini untuk melihat data anda apa situasi terkini anda adakah anda ini antara golongan rentan dan sebagainya yang perlu diberi bantuan jadi itu adalah antara perkara yang diharapkan terjadi selepas padu ini dilaksanakan. Malangnya sehingga ke saat ini itu tidak terjadi agensi-agensi kerajaan seperti lembaga hasil dalam negeri masih lagi menggunakan data mereka sendiri untuk menentukan kelayakan seseorang untuk menerima bantuan. Sebagai contoh untuk STR 2025, Sara 2025 dan negeri-negeri juga sebagai contoh Sabah ada program sentuhan kasih raya Sabah ataupun syukur Data juga diambil daripada e bukannya diambil daripada padu ini dan juga diambil daripada padan platform negeri Sabah itu sendiri untuk menentukan kelayakan seseorang untuk menerima bantuan untuk program sentuhan kasih rakyat Sabah. Begitu juga dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat, mereka mengakses ke dalam e melihat juga sumber-sumber lain untuk menentukan kelayakan seseorang itu. Jadi sehingga ke saat ini setelah satu tahun ditutup pendaftaran kemas kini untuk padu ataupun pangkalan data utama ini ianya tidak digunapakai oleh mana-mana agensi untuk menentukan kelayakan seseorang untuk menerima bantuan sebagai contoh dan juga penyasaran di sel tahun lepas yang diperkenalkan pada bulan Jun 2024 juga tidak menggunakan pakai data padu ataupun pakalan data utama ini malah disuruh mereka yang berkelayakan untuk memohon sendiri menghantar permohonan pendaftaran menerusi platform sendiri iaitu di budimadani.gov.my tidak menerusi padu ataupun pakalan data utama ini dan kita lihat sedikit objektif padu yang telah pun dikeluarkan pada tahun lepas antara lainnya penyediaan pangkalan data utama negara yang selamat komprehensif dan near real time bagi penghasilan analitik berkala dan digitalisasi tanpa keterisan nampak gah di situ penjelasannya ke okay, near real time bermakna informasi ataupun data yang berada dalam padu itu seharusnya adalah up to date bolehlah diperkatakan antara data yang terkini tapi seperti dinyatakan sebentar tadi sehingga ke saat ini tidak ada kemas kini dilakukan tidak ada apa-apa informasi tambahan dilakukan malah untuk menyemak juga tidak boleh dilakukan oleh individu yang telah pun mengisi padu ini dan kedua diletakkan di situ penggubalan dasar dan proses membuat keputusan berpacukan data yang mana seperti dijelaskan sebentar tadi juga apa-apa bantuan sekarang ini untuk tahun 2025 sebagai contoh tidak juga menggunakan data daripada padu ini dan terakhir untuk mengimbangi kedudukan fiskal menerusi pelaksanaan dasar secara bersasar yang ini juga sebenarnya tidak ada apa-apa informasi diguna pakai daripada padu ini untuk menentukan sebarang pelaksanaan dasar secara bersasar. Sebagai contoh untuk penyasaran RON95 yang dijangkakan bakal berlaku pada separuh kedua tahun 2025 ini dijangkakan juga tidak akan menggunakan pakai data daripada padu ataupun pangkalan data utama ini. Jadi mungkin dah tiba masanya untuk kerajaan mengeluarkan kenyataan informasi berkaitan dengan status terkini untuk padu ataupun pangkalan data utama ini terutama sekali kementerian yang berkenaan yang mengawal selia untuk padu ataupun pangkalan data utama ini bagi memberi jaminan data yang berada dalam pangkalan data utama itu selamat walaupun tidak diguna pakai dan harus ada pelan tindakan apa yang perlu dilakukan terhadap data yang berada dalam sistem padu itu perlu dihapuskan ataupun sebagainya kerana itu melibatkan data rakyat yang mana ada pelbagai data yang berada dalam sistem pangkalan data utama ini yang boleh disalahguna yang mungkin akan menjejaskan rakyat di Malaysia nanti. Jadi sama-sama kita nantikan apakah kesudahannya berkaitan dengan padu ataupun pangkalan data utama ini akan ada kesinambungan untuk padu ataupun pangkalan data utama ini akan ada penambahbaikan-penambahbaikan ataupun ianya bakal dihapuskan dengan cara yang selamat yang mana kita harus melihat apakah strategi yang bakal diambil oleh pihak kerajaan selepas ini. Jadi guys, itu dia tadi sedikit sebanyak perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.